Saya sedikit positif bila saya mendengar ucapan Yang Mak Bumak Perdana Menteri pada pembentangan RMK tahun lepas lah aa, di mana dikatakan bahawa selepas ini kerajaan akan memperkenalkan pendidikan prasekolah percuma dan aa, setiap sekolah kebangsaan perlu menyediakan prasekolah percuma aa, tapi itu setakat ini hanya di atas kertas dan belum ada apa-apa pengumuman, perbelanjaan, pelaksanaan There is a problem lah eh? Huh? There's a very very big problem Sebab tu saya selalu katakan The devil is always in the details Kadang-kadang niatnya baik Tetapi kalau pelaksanaan dia tu tidak baik It will be a very big problem Ya yeah. Uh, one Salah satu perkara yang saya nak puji kerajaan Saya rasa bagus adalah Daripada sudut penyelarasan uh, Penyelarasan uh, Institusi prasekolah Yang sebelum ni terpecah ada Kementerian Pendidikan ada jaga beberapa prasekolah luar bandar ada jaga beberapa prasekolah Kementerian Pendidikan ada dia pecah-pecah sekarang dia akan disatukan di bawah Kementerian Pendidikan itu perkara yang saya setuju sokong dan dokong it is good sama seperti apabila diumumkan bahawa uh, tingkatan 6 matrikulasi asasi semua akan diselaraskan di bawah Kementerian Pendidikan Tinggi tidak lagi diletakkan di bawah Kementerian Pendidikan itu pun saya setuju kerana ia menaikkan martabat Uh, contohnya form 6 students yang sebelum ni dilihat di bawah institusi sekolah tapi kini dinaikkan martabatnya uh, dilihat tidaklah standing tapi agak dekat dengan apa uh, institusi pengajian tinggi so it is considered to be recognized uh, and the dignity of the students will be uplifted itu perkara yang saya setuju dan sokong yeah. oh banyak uh, isu yang akan uh, kita bincangkan sorry saya tengah baca banyak apa jawapan-jawapan soalan-soalan kalian uh, yeah. So malam ni kita fokus dulu tentang isu uh, prasekolah tu lah uh, Minta maaf saya memang saya ada kawan-kawan yang akan tolong screenshot komen-komen yang penting Untuk dihantar ke saya supaya saya dapat uh, gunakan untuk ucapan saya esok uh, Sebelum kita akhirkan sesi live lah ni 5 minit ni uh, Apa pendapat korang tentang um, Uh, sistem peperiksaannya baru iaitu pada darjah 4 bukan lagi UPSR pada darjah 6 tapi diawalkan pada darjah 4 saya berikan sedikit setakat ni saya belum dengar lagi apa-apa apa hujah ia diawalkan cuma bila saya baca komen-komen daripada penyokong-penyokong kerajaan adalah hujah yang disampaikan tapi setakat ni belum ada hujah rasmi daripada Menteri Pendidikan ataupun daripada pihak kerajaan uh, sebelum ni kita ada UPSR darjah 6 ni sebab it is an exam which is meant to assess your understanding of five different subjects kadang-kadang ada lebih dan ujian ini apa um, keputusan ujian ini akan nilai adakah kamu layak masuk ke MRSM SBP uh, dan selepas itu ke sekolah menengah khususnya so adalah rasional dan sebabnya yang dah jam 4 ni saya tengah cuba nak faham nah, uh, hujah penyokong kerajaan mereka kata oh lebih baik buat dah jam Supaya Boleh buat course correction Selepas itu Contohnya kalau ada jam 4 Saya tahu Pelajar tu memang Kurang cedek Kurang pandai Ada lagi 2 tahun Untuk menyediakannya Tapi UPSR masih tak ada So nak sediakan tu Untuk apa Saya tengok cuba nak faham lah eh? uh, Sebab UPSR masih tak ada Dia ujian dah jam 4 uh, Dan uh, Bukannya kita tak ada Apa sistem penilaian Setiap tahun Kita ada End of the year exam pun Memang akan ada Cuma uh, It's not across the board lah so kadang-kadang cikgu dah memang boleh tahu dah. Kalau dah 3 tiga pun cikgu dah boleh tahu. Kan? Ha, tengok siapa yang pandai, kurang pandai, siapa perlu intervensi tambahan. Cuma persoalannya saya tengah cuba nak faham kenapa ada keperluan untuk kita awalkan daripada darjah 6 ke darjah 4. Darjah 6 tu saya boleh faham juga kerana itu dijadikan benchmark untuk masuk ke sekolah menengah, untuk dapat kelayakan masuk ke MRSM, sekolah berasrama penuh, sekolah berprestasi tinggi dan banyak lagi yang lain. Tapi darjah 4 ni I'm still trying to understand lah Hmm Oh ramai kata kembalikan UPSR Okay Kalau tak lulus sejak darjah 4 Adakah pelajar tersebut akan setiap darjah 4 Walaupun umur dah darjah 5 That's interesting Jadi saya akan tanya Hmm Ya yeah. Student akan lebih tertekan Cikgu akan lebih tertekan Ya, darjah satu nanti akan ada campur enam dan tujuh tahun. Ni ada yang tanya lah. Memang akan ada campuran lah. Saya risau bila ada campuran tu, ia akan menggalakkan budaya buli lah. Bukan kerana tujuh tahun ni akan buli 6 tahun tak. Nanti akan ada label melabel. label eh. Kau budak slow eh. Kau very slow learner. Sebab tu, kau setahun lagi tua daripada aku kan. Ha. Cukup sedikit risau lah. Hmm. Saya tengah baca komen-komen tentang keperluan kita mengawalkan UPSR ke Dajah Okay, Saya tengah baca juga yang setuju ni Sebab tu saya tengah cuba nak faham Saya ni Yang setuju ni tak banyak Dan kalau ia pun dia Isu sama Hmm Ya ramai yang tak setuju tentang Di awal kan Oh Terima kasih Saya rasa Berapa dah Puluhan ribu yang komen <laughs> uh, Sampai saya Like tak sempat nak baca komen-komen. Tapi jangan risau, saya dapat dah memang ada orang yang safe. Uh, dan safe itulah saya akan baca nanti satu persatu ya. lah kawan-kawan, saya Kena ucapkan terima kasih kerana banyak beri feedback-feedback, maklum balas yang akan uh, saya usulkan esok semasa ucapan uh, belanjawan saya, eh belanjawan pula untuk uh, ulasan um, ucapan apa Duli Yang Maha Mulia. Uh, tuanku yang saya akan fokus ter isu pendidikan lah. esok saya akan bahas pada pukul 3 dalam pukul 3 di parlimen nanti saya akan kong kongsikan banyak pandangan-pandangan yang kalian dah komen ni saya akan ambil kira dan akan saya sampaikan saya nak ada sesi dialog macam ni supaya ya lah kadang-kadang walaupun saya banyak buat kaji selidik tapi saya boleh terlepas pandang bila dengar kelokasaraan yang ni barulah saya faham dengan lebih dekat tadi dah ada beberapa pandangan agak unik yang ada cikgu-cikgu yang komen sekali. Saya akan sampaikan nantilah. Kita dah sampai apa... Lebih 16,000. Uh, menonton uh, more than 1.2 million likes. Kita baru masuk dalam 40 minit. I think let's... Uh, stop uh, here for now. Saya tak nak korang lambat tidur pula nanti. Saya pun kena bangun awal pagi. Ada training. Dan selepas itu saya akan terus buatkan uh, kaji selidik. Saya akan ada lagi satu sesi dialog saya rasa dalam pukul 9 ke 9.30 esok sebelum parlimen bermula dan pada pukul 3 saya akan ada ucapan perbahasan saya eh? uh, pandangan korang saya akan bawa nanti. Terima kasih kepada semua. Uh, thank you very much kerana sudi bersama. Terima kasih kerana sampaikan pandangan-pandangan yang sangat kritis, baik. Ada yang sokong ada yang tak sokong. Itu lumrah uh, sistem demokrasi. Cuma dalam bab pendidikan ni saya rasa kita perlukan apa uh, jawapan yang lebih tuntas, yang lebih menyeluruh kerana ini Isu masa depan, masa depan negara Kerana kalau kita dah buat tu Tak senang untuk kita buat U-turn Atau untuk kita ubah uh, Sebab takkanlah Setiap tahun kita ada Sistem pendidikan yang baru Dasar pendidikan yang baru Kesian pula anak-anak sekolah kita ya. So thank you very much everyone Saya harap Kita pasang niat kita uh, Isu pendidikan ni adalah Isu nasional Isu pendidikan adalah isu utama Dan kita tak lupa perkara ni Kerana Saya risau sedikit Isu pendidikan ni Dia jarang panas so, Macam orang tak fikir sangat nak-nak uh, bila pergi ke parti undi this is very important kalau negara lain ni isu pendidikan ni isu utama and I hope apa kita letakkan itu sebagai sasaran uh, sebab bila kita sebagai pengundi dengan isu pendidikan ni paling penting Oh semua parti politik semua ni politik akan berlomba-lomba untuk menyampaikan pandangan yang kritis cadangan yang membina supaya kita dapat tambah baik isu pendidikan negara